semua sebelum, sebelum, sebelum kita masuk ayat tu kita suruh ni ada ayat 1 hingga 123 lah suruh ni eh. ada 123 ayat hmm, uh, sebelum kita baca ayat uh, surah Hud ni kita baca mukaddimah juzuk ke-12 dulu lah eh, pasal yang masuk juzuk ke-12 Bismillahirrahmanirrahim uh, Tafsir ju Azhar juzuk ke-12 ini kita mulai dari permulaan surah yang ke-11 surah Hud Nabi Hud adalah nama dari Nabi dan Rasul yang diutuskan oleh Tuhan kepada kaum Ad Ha, Nabi Hud kaum Ad deh, Ha bukan kaum Hud kaum Ad ni. Dalam dan kaum Ad yang didatangi oleh saudaranya Nabi Hud itu serta kaum Samud. Yang didatangi oleh Nabi Saleh. Nabi Saleh pula kaum Samud yang itu kan dah. Ha, kaum Ad Nabi Hud, kaum Samud Nabi Saleh kan. Demikian juga orang Madian ditetangi oleh Nabi, Nabi Syuaib. Madian pula Nabi Syuaib. Nah, Kaum majang, orang majang, Nabi Syarif ni. Kononnya, semua itu adalah termasuk suku-suku bangsa Arab perubah kala lah. Dan suku-suku, atau suku-suku Arab yang telah punah. Yang di dalam ilmu sejarah disebut Arab Ba'idah. Uh, uh, punah lah dia. Tak ada. Maka dinamailah surah yang ke-11 dalam susunan Musaf ini dengan nama Nabi Hud. Sebagai surah yang sebelumnya, uh, 10 surah dinamai dengan Yunus. Surah ke-10 lah. Nama seorang Nabi juga uh, Yunus pun nama Nabi Nabi Hud pun nama Nabi Surah Hud pun nama Nabi dia Surah ke-13 Surah Surah Hud dinamai dengan nama Nabi pula Iaitu Nabi Yusuf Habis surah-surah Quran ni Banyak kena nama Nabi dah Surah ke-15 diberi nama Ibrahim Surah ke-47 bernama Muhammad Surah ke-71 bernama Nuh Itulah nama-nama Nabi dan Rasul Allah Menjadi nama dari surah-surah tapi dikatakan juga oleh sebahagian besar ahli tafsir bahawa bahawasanya Yasin dan Tuhan adalah juga nama dari Nabi Muhammad SAW. Menurut sebahagian pendapat ah, besar juga. Ah, ramah pendapat ahli tafsir. Menurut tafsir yang demikian, teranglah bahawa ada tiga surah. Yang nama Nabi Muhammad ditambah lagi dengan dua surah. Yang menghormati nama, menghormati Nabi Muhammad SAW dengan memanggilkan gelarnya sahaja. Iaitu surah Muzammil yang surah Al-Mudassir lah. Ha, mu. Mu ni okay lah. Ogel okay, berselimut. Dogel yang. Okay. Nah, Al-Mudassir lah juga. Jadi, dia ni. Uh, Ogel okay juga lah ni. Nanggela daripada Nabi. Muzami berarti sedang berselimut. Kerana surah itu turun ketika beliau sedang berselimut. Dan Mudassir ertinya berselubung. Nah, kerana ketika itu beliau sedang berselubung lah. Begitulah berselubung ni. Lah. Jadilah rata. Nama surah seluruhnya sesuai dengan isinya. Jadi berapa surah dan nabi, nabi yang menjadi kepala surah hanya disebut berapa kali sahaja. Sebagai tersebutnya nama Nabi Yunus dalam surah Yunus di kita sikit ya, Nama beliau Nabi Yunus itu dalam surah Yunus hanya tersebut satu kali sahaja di ayat 98 sahaja ha, tetapi ada dua surah yang seluruhnya memang menceritakan perjuangan Rasul yang namanya menjadi mahkota surah. Pertama surah Yusuf. Surah Yusuf ni memang banyak cerita Nabi Yusuf lah. Nabi Yunus ni ngelah gelah bercerita lah. Kedua surah Nuh. Ha, Nuh pun panjang cerita ni lah. Surah Yusuf menceritakan kisah hidup suka hidup ke hidup Nabi Yusuf. Surah Nuh menerangkan perjuangan Nabi Nuh. Menyuruh kaumnya agar kembali kepada jalan yang benar. Dalam juzuk ke-12 ini tergabunglah dua surah. Iaitu surah Hud dan surah Yusuf. Nah. Hmm. Lepas ni lah. Ni kita baru surah Hud dulu ya. Juzuk yang pertama ni. Dalam surah Hud. Dari ayat 50. Sampailah ayat yang kena puluh dihuraikanlah perjuangan Nabi Hud menyuruh kaumnya kaum Ad yang sombong dan angkuh sampai mereka hancur di dalam keangkuhannya itu hancur lebur kaum nak Ad lah sebab angkuh sombong lah selain dari kisah Nabi Hud yang hanya sepuluh ayat itu uh, dikisahkan juga perjuangan Nabi Nabi dan Rasul-Rasul yang lain juga Dan terangkan juga ancaman dan siasaan yang akan menimpa orang yang terhaka kepada Tuhan Menolak kebenaran yang dibawa oleh Rasul-Rasul Tuhan Maka terangkanlah bahaya-bahaya yang ngeri yang akan menimpa mereka siksa neraka jahanam kegagalan hidup dan tertolaknya aman mereka sia-sia dan dalam surah hud ini jugalah yang lebih terperinci diceritakan nasib kaum Nabi Nuh sampai Nabi Nuh disuruh Tuhan membuat perahu di dalam di tengah padang Nabi Nuh buat perahu besarlah kapal besar lah. sampai putera beliau sendiri tidak mau ikut ayah dia Nabi Nuh lah. dan dia pun tenggelam di bawah di bawah taufan Nabi Nuh tersebut lantaran hebatnya ancaman Tuhan kepada manusia menolak ajakan Tuhan yang dibawa dibawa oleh Rasul itu orang yang lebih dahulu marah sengeri Memahamkan isinya bukan orang lain melainkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri ha, pehisin Nabi itu sampai sebahagian rambutnya menjadi putih ertinya mulia mulabatlah kisah tambih apa Tersebutlah tersebut dalam hadis di antaranya yang diriwayatkan oleh Al Hakim bahawa pada suatu hari Sayyidina Abu Bakar sebab beliau yang paling karib, paling rapat dengan Nabi lah kepada beliau. Bertanya mengenai rambut beliau begitu lekas beruban. Rasulullah SAW menjawab surah Hud dan surah Al-Waqi'ah. Surah Kelim Penai, surah Al-Waqi'ah Dan surah Al-Mursalat, surah ke-77. Dan surah al Tasha'alun, ah, surah ke-78. Dan surah Izzah Syam Sukwirat, surah at takwir surah ke-81. Itulah yang menyebabkan rambutku lekas putih. Ha, lekas putih. Miki kuat, naruh, singgah, putih. Putih. Ha. <coughs> dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik dan Sahal bin Imran, ketiga, ketiganya itu sahabat Rasulullah SAW tersebut pula demikian. Dan dengan kata lain sabda beliau, rambutku telah putih tersebab surah Hud dan berapa surah kawannya. Surah-surah adik beradik surah Hud. Nah, kerana dalam surah-surah itu tersebut hari kiamat dan kisah beberapa umat. Nah, sabda beliau pada riwayat lain, surah Hud telah menyebabkan rambutku putih bersama beberapa surah yang lain sebab dinyatakan bagaimana Allah memperlakukan umat yang durhaka. Telah kita nyatakan di atas tadi dah bahawa orang yang lebih dahulu merasa ngeri bila menerima ayat, -ayat ancaman azab siksaan neraka dan azab siksaan dalam kubur itu ialah Nabi Muhammad SAW sendiri. Sampai rambutnya telah putih sebelum waktunya ialah kerana amat halus perasaannya dan amat tinggi budi pekertinya. Rambutnya sampai putih adalah kerana sangat cintanya kepada kaum dia yang tidak mahu menerima kebenaran Tuhan itu. Ketinggian budi beliau Nabi Muhammad SAW ini dan kehalusan, kehalusan perasaannya telah dijelaskan oleh Tuhan pada surah ke-68, surah Nun ayat ke-4. Pengakuan Tuhan bahawa dia adalah mempunyai budi pekerti yang luhur dan agung. Rasa belas kasihannya kepada orang beriman seimbang pula dengan rasa berat hatinya dan sedihnya kalau kaumnya itu tidak mau percaya. Hal itu jelaskan Tuhan pada surah ke-9, surah At-Tabah ayat 128. Surah ini terangkan sudah surah Yunus. Dan surah Yunus diturunkan sudah surah al Isra dan semuanya diturunkan di Mekah. Apabila kita baca surah-surah itu dengan sama-sama, terutama surah ini, nyatalah betapa pahit getirnya yang dihadapi oleh Rasul SAW kerana tentangan daripada kaumnya, kaum Quraisy Tersebut bahawa surah-surah ini turun ialah di tahun-tahun terakhir daripada zaman Mekah, dekat-dekat Nabi Madinah. Nah. Khadijah isterinya yang setia teman hidup yang mula sekali di antara umatnya yang menyatakan iman kepada risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad, oleh Rasul, oleh Nabi. Muhammad. Tiba-tiba meninggal dunia di saat yang sangat-sangat sulit itu. Berturut-turut dalam tahun itu juga meninggalnya pak saudara dia tu. Pak saudara Nabi iaitu Abu Talib yang mengasuhnya sedari kecil. Yang menyintainya dengan segenap jiwa raga walaupun dia tidak mahu memeluk Islam. Dia disegani oleh orang lain. Oleh orang orang itulah, orang al -Qurashya. Sehingga ketika dia masih hidup tidak ada orang Quraisy yang berani mengganggu Nabi SAW kerana segan orang kepadanya kepada Abu Talib. Tapi setelah dia wafat, leluasalah orang Quraisy itu menentang dia menghina dan melampiaskan rasa benci mereka kepadanya sehingga pernah seorang pemuda Quraisy yang rendah budi yang rendah budi pengerti menyeramkan tanah ke atas kepalanya kepala Nabi lah sambil menghina menuduhnya pemecah belah persatuan kaumnya <tuh> seketika so, dia pulang kembali ke rumah Kepalanya masih saja dipenuhi tanah disiramkan itu sehingga sambil menangis anak-anak perempuannya yang tidak beribu lagi itu membersihkan kepala ayah mereka. Rasulullah SAW membujuk anak-anak yang menangis itu sambil berkata, jangan menangis sayangku. Allah akan selalu membentengi ayah kalian. Janganlah cemas. Kematian, kematian isteri meninggalkan putri putri sampai empat orang. Sedangkan masyarakat, masyarakat wajib diladani. Lah, di, apa, didakwahi. Google, apa, nah. Dan tugas yang malam mesti dilaksanakan juga. Ditambahkan lagi dengan kematian uh, saudara pembelok dan harta benda sendiri mulai berkurang beliau catat sebagai tahun duka cita dan amul hazni hari duka tahun duka cita lah seperti di seperti demikianlah surah Hud diturunkan dan sebelum surah ini telah turun surah Yunus dan selepas itu telah turun surah Al-Isra dan selepas itu surah Al-Furqan bila kita kaji surah ini semua isinya begitu padat mengajarkan tauhid dan menguatkan akidah sehingga kita mendapat kesan bahawa betapa penhebat dan beratnya pukulan peribadi yang dihadapi Namun kewajipan menegakkan akidah tidaklah mundur walaupun setapak. Bahkan makin jelas dan makin tegas. kisah perjuangan Nabi Nuh dalam surah Hud, perjuangan Nabi Hud sendiri, perjuangan Nabi Saleh, perjuangan Nabi Syuaib. Apatah lagi perjuangan Nabi Yusuf, semuanya itu adalah mengandung dialog, tentangan dan sabutan antara tauhid dan syirik. Ia tidak luput kerana kegiliran zaman malah bertemu terus di seluruh zaman selama kebenaran mendapat ujian dari kesalahan yang hak ditentang oleh batil. Maka kisah perjuangan yang Nabi Nabi yang bertemu dalam seruhu ini dan akibat hari kemudian sesudah hidup yang sekarang telah menyebabkan rambut kepala Rasulullah SAW dekat putih. Dan bagi kita sendiri pengikut Nabi Muhammad SAW yang berjuang dalam bidang dakwah dan perjuangan hidup kita masing-masing menegakkan kebenaran. Di antara hawa nafsu dan loba tamak manusia akan dapatlah memaklumi. Akan kita akan fahil lah. Apa sebab rambut Rasulullah SAW? Bahkan kita sendiri pun akan lekas berubah kepada kita kalau kita berfikir meniru cara Nabi berfikir dan memandang soal memandang besar soal tersebut soal keselamatan manusia di dunia dan keselamatan di akhirat bukanlah soal main bukan soal-soal sepele -soal, uh, melainkan soal yang sungguh-sungguh perkara yang sangat serius lah. ha, Nabi pandai serius menyebabkan cepat berubah okey kita masuk surah ke surah ke-11 Suratuh dari tiga ayat diturunkan di Mekah lagi dah. Suratuh Mekiah wa ayatuh wa ayatuhah semua isru nama amin ahli surat 23 nah. Ha, auzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Yang Maha Pengurah lagi Pengasih. Alif la alif lam ra kitabun uhkimat Ayatuh. thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Alif lam ra. inilah satu kitab yang telah dikokohkan ayatnya uhkimat Ayatuh dah. Kemudian diterang-terangkan dia thumma fussilat. Ha, sum terangkan terangkan dia. Langsung dari yang bijaksana bil ladun hakim khabir. Langsung dari yang bijaksana yang maha mengetahui, yang amat mengetahui. Ya kedua, Allah ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhir wa mashir. Supaya janganlah kamu menyembah kecuali kepada Allah sahaja. Allah ta'budu illa Allah. Sungguhnya aku ini adalah dari dia. Uh, pemberi ancaman dan mempengembira mem mengembirakan bagi kamu dah. Innani lakum minhu nadhirun, pemberi ancamanlah bashirun memberi berita gembira lah. Ayat ketiga Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi wa atiqum mata an hasana. Sum imati'ukum mata an hasanan ilallahu yusammahu wa yutiqul ladzi fadlin fadlahu. Wa in tawallu fa inni akhofu alaikum 'azaba yawmin kabir. Dan bawalah hendaklah kamu mohon ampun kepada Tuhan kamu fa anastaghfir rabbakum ha kemudian bertaubatlah kepadanya semua tubu ilaih dan yes, secara akan dianugerahinya kamu satu kesenangan yang baik sampai waktu yang tertentu yumatti'kum mata'an hasana ila ajalin musamma padu sampai waktu tertentu dan siapa yang diberikannya kepada tiap-tiap orang umpunya keutamaannya pula ha wa yu'tikul ladzi fadlin fadlaha dogi diberi keutamaan eh ada kata lah dah. Lepas wa wa'in tawalaw, dah jika lau kamu berpaling, maka sungguhnya, aku takut aku akan menimpa atas kamu azab yang hari yang besar lah. Wa'in tawalaw, fa'in akhu fa'alikum min kabirah. Azab hari yang besar. Ayat keempat, ke ila Allah ibn raja'ukum wa'ala kudni syai'in qadiyur. Kepada Allah lah tempat kembali, merja'ukum. Dan di atas tiap, tiap sesuatu adalah maha kuasa. Ayat kelima, ألا إنهم يسنون صدورهم يستخفوا منه ألا حين يستغشون ألا حين يستغشون سيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عنيم بذات الصدور Ketahuilah sungguhnya mereka memalingkan dada mereka kerana hendak bersembunyi daripadanya. Yasnu sudurahum. Memalingkan dada mereka dah. Yastaghfu minhu. Hendak bersembunyi daripadanya. Daripada Allah dah. Eh? Ketahuilah di waktu mereka memakai pakaian mereka. Allah hina istaghshu nasiabahum. Ya istaghshu nasiabahum memakai pakaian mereka. Dia pun tahu apa yang mereka sembunyikan dan apa yang mereka terangkan. Ya lumah yusiruna ama yunun. Innu alim bizar tersebut dia adalah amat tahu yang ada dalam setiap dada. Lima ayat yang kita bicara. Alif lam ra. Oleh kerana seketika menafsirkan surah Al-Baqarah ketika menguraikan dari halah huruf-huruf di pangkal surah. Telah agak panjalah kita berbicarakan rahsia rahsia huruf-huruf itu dah huruf muqata'ah macam ni. Bila orang gapo ni. Atau tidak ada rahsia sama sekali, maka di sini tidaklah akan kita ulangi lagi menafsirkan maksud huruf-huruf itu. Setelah para peminat memperhatikan kembali pada juz 1 tafsiran alif lam mim ra uh, alif lam mim lah di bab al-baqarah tu berbincangnya panjang itulah kita berbincanglah makin masa ada eh. Indah kitab yang telah dikukuhkan ayatnya. Oh uh kimat. Kita ertikan telah dikukuhkan. Artinya tidak dapat dibanding lagi. Tidak terdapat kelemahannya. Dari sudut mana. manapun dia dipandang. Jika dipandang dari sudut lafaz yang keluar dari mulut. Maka kukuhlah pilihan hurufnya. Sehingga dia menjadi kata-kata yang fasih. Dan yang sangat tepat. Dan dipandang dari segi maknanya. Maka kenalah pilihan lafaz. Untuk mencakupkan maknanya. Sehingga lekas dapat difahamkan oleh semua orang yang berakal sempurna dalam bentuk kata dan tiada taruhnya dalam surah yang kata uh, mudah faham Quran ni mudah mudah faham uh, kalau kita nak pengajar umum boleh ya Quran ni cuma ni ya, pengajaran dia ter detail tak nak uh, maksud tersirat tu, boleh lah kita kena kena ambil tafsir kata-kata ulama ni hadis ke apa dulu dah rujuk tapi pengajar umum bolehlah. Kemudian diterangkan terangkan dia atau dijelaskan atau demi satu diperincikannya sehingga tidak ada yang meragukan lagi. Dihuraikan sehingga dapat difahamkan. Maka dapatlah difahamkan bahawa senyum ayat diturunkan dengan kukuh dan kemas. Lalu datanglah Rasulullah SAW memberikannya memberikan tafsir perincian Atau perincian dan pengarangan lagi Jadi untuk niti lagi, untuk pemahaman oleh lagi. Nabi, tengok hadis-hadis Misalnya perintah mengerjakan sembahyang. Itu adalah muhkamat atau hakimat telah mengandung pokok hukum lah. Kita pakai pakai kena semaya. Eh. Cuma cara semaya itu kena ada fusilat lah. Kemudian ada telah fusilat. bagaimana merejakan semaya itu, Perincian itu ialah daripada Nabi SAW. Sebagai Rasulullah. Bersama adalah beliau. Sallu kamaru'aitumuni usalli semayanglah. Sebagaimana kamu lihat aku semayang. Maka cara Nabi mengerjakan sembahyang berdiri menghadap kiblat bertakbir rokok sujud iktidah duduk di antara dua sujud duduk tawaruk dan duduk iftirash. Semuanya ini adalah tafsir perincian secara yang dibawa ke oleh Nabi. Maka tidaklah sah kita mengerjakan sembahyang berbeza dari tafsir perincian yang diberi oleh Nabi itu. Nasa dari yang maha bajak sana yang maha mengetahui Nabi semayang pun atas Allah ajar lah caranya diajar oleh Allah SWT. Tegaskan ayat ini menyatakan bahawa wahyu yang turun kepada Nabi Muhammad SAW dan kepada sekalian Nabi dan Rasul adalah langsung miladun dari Allah. Maka bukalah dia dari Jibril. Ha, ah, pula dah, eh? Jibril hanyalah ruhul amin, ruh besar yang diperintahkan menyampaikan wahyu itu kepada Muhammad SAW dan tidak pula dari buah fikiran Muhammad SAW sendiri. Wahyu adalah perintah atau larangan, penggembiraan ataupun ancaman. Tuhan yang maha bijaksana lebih mengetahui keadaan manusia ia akan diteruni wahyu bagaimana suasana mereka dan bagaimana pula tingkat kecerdasan mereka dan dia pun maha mengetahui dan maha teliti tentang keadaan makhluknya sebab itu maka turunnya setiap wahyu ialah menurut kebijaksanaan Ilahi belaka itulah pula sebabnya maka wahyu turun tidaklah sekaligus melainkan beransur-ansur menurut keadaan dan kenyataan umat pada suatu masa tertentu sehingga abjad al-Quran telah menjadi mushaf Umat yang datang di belakang pun dapat memasang ke setiap ayat dengan keadaan umat pada waktu itu dengan terlebih dahulu mengetahui asbab benuzul sebab-sebabnya turun ayat. Supaya ahli-ahli memakai kebijaksanaan dan pengetahuan yang teliti pula. Kemudian datanglah ayat yang kedua. Menjelaskan intisari dari wahyu yang turun dalam kitab yang kokoh dan rapi itu. Supaya janganlah kamu menyembah kecuali kepada Allah. Pangkal ayat kedua. Poin seterusnya tauhid. Yang disembah hanya Allah sahaja tidak ada yang lain. Pemusatan pemujaan kepada Allah. Yang esa tidak tiada yang berserikat dan bersekutu dengan sesiapa sahaja pun dan barang mana sahaja pun. Maka kalau teliti di 1230 ayat dalam Al-Quran yang tergabung dalamnya 114 surah nyatalah bahawa maksud tujuan hanyalah satu iaitu mengakui keesaan Allah. Segala pemujaan dan persembahan kepada yang lain tidak ada yang terima. Kerana yang lain itu hanyalah makhluk belaka dari Allah yang tunggal. Sesungguhnya aku ini adalah dari dia. Pemberi ancaman dan pengembirakan bagi kamu. Ujung ayat kedua. Pangkal ayat ini menjelaskan tujuan hidup beragama. Iaitu menyembah Allah yang satu. Tujuan hidup ni. Tujuan hidup beragama sembah Allah yang ni. Wujud ayat menjelaskan bahawa sungguhnya aku ini adalah utusan buat menyampaikan ancaman bagi barang siapa yang tidak mematuhi peringatan wahyu ini. Al-Quran adalah. Dan memberikan pula khabar gembira, khabar bahagia bagi barang siapa yang mematuhinya dan menerimanya. Adapun khabar ancaman dan warta berita gembira itu bukanlah bikinan sendiri buat sendiri. Demikian itu jelaskan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melainkan minhu. Iaitu dari dia juga, dari Allah juga. Jadi dari Allah bukan dari Nabi sendiri dah. Ancam yang berita ni. Dan bahawa hendaklah kamu mohon ampun kepada Tuhan kamu. Kemudian bertabaklah kepadanya. Nisaya akan dianugerihinya kamu suatu kesenangan yang baik. Sampai waktu yang tertentu. Pangkal ayat ketiga. Dapatlah kita fahamkan sunat ayat sejak ayat satu sampai lah ayat ketiga ini. Manusia disuruh agar meninggalkan persembahan yang lain. Dan tujuan persembahan hanyalah kepada Allah semata-mata yang satu tiada bersyarikat, tiada bersekutu dah. Padahal selama ini mereka itu telah hidup dalam dosa dan kesesatan iaitu menyembah berhala-berhala dan lain-lain lagi. Ya. Ha, toli dan gafarah. Dan dalam hati kecil mereka, mereka mengakui bahawa pencipta seluruh alam itu hanyalah Allah Taala sahaja. Sebab itu maka perbuatan mereka selama ini jelas berlawanan dengan hati sanubari mereka sendiri. Sekarang datanglah rasul mengajak mereka kembali kepada jalan yang benar. Untuk itu hendaklah terlebih dahulu mereka memohonkan ampun kepada Tuhan yang Esa itu. Sebab selama ini dia telah dipersekutukan dengan yang lain Dah hendaklah mereka bertawabat. Ruti tawabat ialah kembali maka hendaklah mereka kembali ke dalam jalan yang benar. Maka orang yang telah insaf akan kesalahannya memohon ampun dan taubat permohonannya itu akan dikabulkan oleh Tuhan. Selanjutnya dijelaskan Tuhan di sini apabila mereka telah kembali ke jalan yang benar mereka akan menempuh hidup yang baru. Hidup yang bahagia kerana keluar dari gelap gelita kesyirikan berganti dengan medan yang luas dari Islam. Itulah kesenangan yang menghayati seluruh hidup sampai datangnya ajal atau janji waktu yang telah yang telah tertentu iaitu maut. Imas Ia jati kepada Tuhan sebagai ganti dari kegelapan dosa adalah kebahagiaan hidup yang sejati. Kalau sekian tidaklah ada lagi keraguan dan ketakutan dan keduka citaan menempuh hidup ini. Mati pun tidak mengapa. Dan yang saya akan diberikannya kepada tiap-tiap orang yang mempunyai keutamaannya pula. Pada lanjutan ayat ini, teranglah tingkat-tingkat penyempurnaan yang ditempuh oleh seorang yang beriman. Pertama, dia memohon ampun atas kesalahannya selama ini. Zaman jahiliah disertai meminta taubat. Dengan pengakuannya bahawa Allah cuma satu, tiada bersekutu dengan yang lain, jadi ucapkannya dengan pengakuan syahadah, La ilaha illallah, telah memohon ampun dan bertaubat dia dari dosa yang besar selama ini. Kemudian diikutinya lagi dengan pengakuan syahadah kedua, Muhammad Rasulullah, Menjadilah dia seorang Islam dan beroleh limpah kurnia lah jiwanya. Merasakan kesenangan yang baik lepas dari pemperhambaan kebendaan. Kemudian dilanjutkanlah hidupnya sebagai seorang Muslim iaitu bahawa iman diikutinya dengan amal yang soleh. Jelaslah bahawa amal yang soleh itu membuat orang jadi utama. Orang yang beramal ialah orang yang utama. Dalam ayat ini Allah menjelaskan bahawa orang yang beramal adalah orang yang utama. Maka Allah akan mengakui keutamaan ini. Allah akan memberikan penghargaan kepadanya lantaran keutamaannya. Dalam hadis-hadis disebutkan bahawasanya orang berbuat suatu kebajikan akan diberi pahala sepuluh. Sedangkan kalau dia terlanjur berbuat salah, gajaran dosa atas kesalahannya itu hanyalah satu. Maka berlambulah-lambulah manusia mukmin itu berbuat pekerjaan yang utama. Menurut bakatnya masing-masing. Menurut kecenderungannya masing-masing. Amalnya itu dilihat oleh Tuhan, dilihat oleh Rasul dan dilihat pula oleh, oleh orang beriman. Timbulah penghargaan Penghargaan dari Allah dan Rasul Bukalah membuat sombongnya seorang mukmin, Melainkan menambah-nambah lagi kegiatannya lagi buat berbuat Perkara-perkara utama yang lebih banyak lagi Maka berbahagilah dunia ini oleh hasil usaha Orang-orang yang, utama Cubalah lihat betapa Rasulullah SAW Menghargai keutamaan sahabat-sahabatnya Kutaman Abu Bakar ialah kerana Dia membenarkan 100% apa yang Disampaikan oleh Rasulnya Seketika orang-orang ragu akan kebenaran berita Nabi SAW bahawa beliau Israq dan Mi'raj. awakah sendiri sahaja yang mengatakan walaupun lebih dari itu pun dia dikatakannya nescaya saya tetap percaya. Saya percaya sebab itulah diberi dia gelar utama oleh Rasulullah As-Siddiq. Demikian juga Umar bin Khattab yang beroleh gelar Al-Faruq yang bererti orang selalu dapat membedakan di antara yang hak dengan yang batil. Kerana gagah perkasa menjadi panglima perang, maka Khalid bin Walid diberi gelaran, diberi panggilan utama Sayyidullah pada Allah. Dan ada juga gelar Anumerta yang dialurahkan telah meninggal dalam perjuangan. Hamzah diberi gelar Sayyid Syuhada. Tuan dari sekalian orang yang mati syahid, Jaafar bin Abi Talib kerana kedua tangannya putus dalam pertempuran di Mu'tah diberi gelar utama Zul Jahanahain Yang umpanya dua sayap Jahanahain ni dua, mempunyai dua sayap Sebab kedua tangannya diganti oleh Allah dengan dua sayap dalam syurga kelak Maka bertambah mertabat iman, bertambah pula mertabat aman Bertambahlah keutamaan seorang Dan diberilah pengakuan keutamanya itu oleh Allah Tidak ada yang dilupakan dan disiakan Dan jika kamu berpaling Maka semuanya aku takut akan menimpa atas kamu azab hari yang besar Wujud ayat ketiga Suku pertama dari ayat tiga ini adalah bujukan. rayuan, khabar gembira untuk orang yang memohon keampunan atas kesalahan mereka selama ini. Diiringi dengan taubat, hidup akan berbahagia dunia dan akhirat. Keutamaan seorang akan dihargai oleh Tuhan. Tetapi kalau terus menerus saja dalam ke keadaan kufur, berpaling dan tidak mahu mengacuh, tidak me tidak cago kepada seruan kebenaran, takut aku, kata Nabi, bahawa kemukla akan ditimpa oleh azab yang pedih pada hari yang besar itu. Iaitu hari kiamat. Sebab hidup itu bukanlah sehingga ini saja adanya hari akhirat. Ada hari kiamat. Di belakang hidup sekarang yang nanti yang amat pendek ini kehidupan dunia. Ada lagi hidup yang di akhir akhirat. Di hari yang esok hidup yang sebenarnya yang, yang, tidak ada penghujungnya. Rasulullah menyatakan bahawa beliau takut kerana beliau kasihan kepada kaumnya. Sebab itu maka disampaikannya lah peringatan itu dari sekarang. Maka keceritaan Rasulullah SAW itu meliputilah kepada seluruh manusia dalam alam ini sampailah kepada hari kiamat dan kasih rasul kepada umat pada hakikatnya Allah limpahan kasih sayang Allah kepada makhluknya juga nah selamat hendaknya makhluk menempuh perjalanan hidupnya selamat hendaknya mereka di dunia dan di akhirat amat menarik sekali sebuah hadis sahih dari nabi kita sallallahu alaihi wasallam tentang orang yang sesat jalan dan kehilangan kenderaan di tengah padang serenjana mata mandang eh. sejauh mata mandangnya tengah pada pasir ke apa ni? Seorang musafir mengendarai seekor unta di tengah-tengah pada pasir yang luas. Setelah payah lelah berjalan berhentilah dia di satu perhentian di tengah-tengah padang itu hendak melepaskan lelahnya dan dilepaskannya pula untanya supaya dia mencari makanannya pula dan istirahat. Dalam berhenti itu dia tertidur sementara seketika dia terserentak bangun matahari telah condong dan dia sudah sepatutnya diberangkat pula. Kalau dijemputnya untanya itu ke tempat dia lepaskan tadi, rupanya unta itu tidak bertemu padahal itulah kenderaan satu-satunya. Dicarinya ke mana-mana, dikeliling pada itu namun dia tidak juga bertemu dengan unta dia lah. Sampai sudah payah pula dia dan nyaris putus harapannya. Dan kerana sudah terlalu payah, berenanglah dia ke satu tempat berenanglah dengan perasaan putus asa lah. Bagaimana dia akan melanjutkan perjalanannya padahal kenderaannya hilang? Bilakah kafilah lain akan lalu? Supaya dia dapat menumpang dan makanannya jadi bekal tergantung di punggung unta itu pula. Apa lagi, apa lagi akalnya dah? Tak ada arah nak menikir dah. Buntu dah. Akai teruskan sendiri perjalanan tak tahu ke mana hendak tempuh. Awak sudah tersasar dan tenaga tidak ada lagi. Dengan setengah putih asa dia pergi berteduh melepaskan lelah dan tidak tahu apa lagi apa yang akan diperbuatnya. Tiba-tiba sedang fikirannya menerawang ke langit memikirkan bahaya yang akan menimpanya kalau hari sudah sampai malam di tempat yang sunyi sepi itu. Jadi sana pun banyak binatang buas. Tiba-tiba untanya yang hilang itu telah berdiri di, kal di kalang hulungnya. Tiba-tiba ada untuk dia. Dia terkejut dan sangat-sangat gembira dan bersyukur kepada Tuhan kerana dia telah dilepaskan dari bahaya yang besar. Yang tengah mengancam, mengancam nyawa. Lah tak? Sehingga dia dari sangat gembiranya tidak teratur lagi ucapan syukurnya kepada Tuhan. Dia berkata, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk Tuhanku engkau hamba ku dan aku ini Tuhanmu aku bersyukur terbalik ayat dia lah. ayat ni ayat kupu yang like ni kape <laughs> tapi dia ni kan dimaafkan lah ada uzur nah, bukan jahil uzur bijah lah uzur tak khabar dah bukan jahil masa ni dia tak tak sedar lah lajak gembira kata hadis tu tersenyum Allah mendengar ucapannya itu Maka dapatlah intisari dari hadis ni kerana gembira terlepas dari bahaya. Gembira berjumpa yang tak adanya disangkanya akan hilang. Gembira doa dikabulkan Tuhan walaupun tak tentu lagi yang akan disebutkan. Sehingga terkatakan Tuhan hambanya dan dia Tuhan dari Tuhan. Dia boleh jadi Tuhan. Sedangkan Tuhan pun gembira atas rasa syukur yang ikhlas murni dari hambanya itu. Walaupun tidak teratur lagi apa yang hendak dikatakannya terbalik kuil. Kufu kata-kata dia dah. Tapi Allah tahu. Mungkin sengaja dah. Sebagai kata orang kampung polis lantaran gembira tidak tentu lagi apa yang akan kusebut ni. Indak tentu lai anan ka dan subak ni bahasa Jawa ke apa lah Setelah itu ditunjukkanlah dengan jelas kita ini hendak ke mana? Kepada Allah lah tempat kembali kamu. Dan dia atas tiap-tiap sesuatu adalah Maha Kuasa ayat keempat. Apa yang kita rasakan dengan membaca ayat ini? Tak, ubah, tak ubahnya kita dengan seorang penggemar ikan dalam akuarium melihat ikan itu dikeliling berkawan-kawan. Aneka warna dengan gembira dalamnya. Sekali-kali dilemparkan makanan, dia pun berebut makan. Alangkah jernihnya air, alangkah senangnya ikan itu. Tetapi kitalah manusia meliharanya. Yang lebih tahu akan nasib mereka. Akwarium tempat mereka hidup itu terbatas. Air boleh keep kita keringkan dan dia pun boleh kita tangkap. Untuk mujur dan untuk malam mereka bergantung pada kita. Maka demikianlah bisa kecil tentang kita hidup di dunia ini. Merasa diri kita bebas padahal terbatas sahaja. Merasa mereka gembira padahal pedang Israel selalu mengancam. Pedang Israel lah. Apa, ambil nyawa lah. Rezeki sudah diagakkan. Rezeki tahu dah. Keliling dan keliling nama kembali pada Tuhan juga akhirnya. Sedangkan gembira takdir mengintip dan kita tidak tahu apa yang akan terjadi. Sedang panas terik hujan tiba-tiba turun. Sedang gembira bermaya pada terlalu menangis tidak disangka-sangka dah. Ada bencana dah tiba-tiba. Hanya keinsafan bahawa kita akan kembali kepada Tuhan jua lah. Ia akan menjadikan kita dapat tenang menghadapi keadaan. Uh, so -so Susah-susah mana pun kita pehebah kita akan kembali kepada Allah. Uh, ujian setan mana. Ketahuilah sungguhnya mereka memalingkan dada mereka kerana hendak bersembunyi daripadanya pakar ayat kelima. Pada ayat ini diberitahukan kepada Nabi Muhammad SAW bahawa senyum orang yang kafir itu tidak sudi mendengarkan kebenaran wahyu yang diturun dari ilahi. Kerana mereka hendak berkeras bertahan pada penerian yang tidak benar itu. Tiap-tiap ayat turun, mereka selalu memalingkan dada, mereka berpaling kerana takut bahawa penahan kebenaran itu akan tepat mengenai sasarannya iaitu hati mereka sendiri takut, tahu benar-benar. Sedang -benar, mereka bertahan dalam kesalahan, ini akan selalu bertemulah dalam kehidupan manusia. Orang-orang yang berpendirian yang salah itu hanya mahu benar sendiri, tidak mahu menghadapkan dadanya buat menerima dan pertimbangkan kebenaran dari orang lain. Ketahuilah di waktu mereka memakai pakaian mereka. Mereka memakai pakaian buat menutup dan menyembunyikan dada. Buat berpaling, mereka bungkus diri dengan pakaian. Dia pun tahu apa yang mereka sembunyikan. Dan apa yang mereka terangkan, artinya biarpun ditutup dengan berbagai bentuk pakaian. Untuk menyembunyikan yang di dalam, namun Tuhan mengetahuinya juga. Sungguhnya dia adalah amat tahu apa yang ada dalam tiap-tiap dada ujung ayat kelima. Berpaling atau menghadapkan dada berpakaian atau bertelanjang nama Allah tidaklah dapat ditipu dan didustai. Dalam ayat ini dia sebutkanlah dan tegaskan perkara pakaian. Kerana dalam pergalan hidup manusia kerap kali pengaturan pakaian dijadikan orang untuk menyembunyikan hakikat peribadinya yang sebenar. Ada pakaian khusus bagi raja-raja, bagi orang besar-besar, bagi panglima-panglima perang. Kadang-kadang dihiasi dengan bintang-bintang untuk menambah gagah dan menanamkan pengaruh. Manusia biasanya memang dapat dipengaruhi dan dipertakuti dengan pakaian seperti demikian Tetapi apa yang diterselubung dan dibalik pakaian tersebut Nafsu-nafsu jahat, angkara, murka yang dapat disembunyikan terhadap manusia Tidaklah dapat disembunyikan dari hadapan Allah Pakai-pakai kebesaran itu tidaklah akan disentiasa dipakai Sampai di rumah dia akan ditanggalkan kembali juga Pakai-kebesaran -pakaian tidak akan dipakai sampai tidur atau sampai di dalam kamar mandi bila dia, dia ditanggalkan akan kehilangan kelihatan seorang insan sebenarnya. Sedang mata Allah menembus sampai ke batang tubuh dan langsung ke dalam celah tenunan baju dan jahitan celana. Buat sampai ke batang tubuh dan langsung ke dalam sudut hati sana bari. Okey, masing masinglah Maka ayat kelima ini yang mulianya hanya untuk membuka rahsia hati orang musyrikin. Yang keras kepala tidak mahu atau tidak atau takut menghadapi kenyataan dengan dada terbuka. Lalu membungkus diri dengan pakaian kebasaran mereka kerana hendak menanamkan pengaruh mereka berlakulah juga menjadi peringatan pada setiap zaman bagi orang yang mahu benar sendiri kita lah dengar ke Islam kalau mahu benar sendiri so, betul, betul lah serupa nak api lah oh, o kita tak boleh tegur lah betul sama kita berani mencela tapi lari menyembunyikan dada kerana tidak mahu ditangkis aku tuduh orang lain boleh orang oh, kritik ya tak boleh Kadang-kadang bertahan pada kekuasaan kerana merasa diri lebih dari orang-orang lain. Orang sahaja, orang sahaja yang salah, dia benar selalu. Wallah a'lam setakat tu saja dulu. Ayat 1 hingga 5 surah Hud. Subhanakallah wa hamdika Subhanakallahumma wa hamdika subhanaka wa hamdika subhanaka wa hamdika subhanaka wa hamdika subhanaka